Kadang-kadang orang yang normal macam kita ni, kita tak makan benda-benda biasa. Kita makan nak sedap-sedap je. Nasi lemak. Nasi lemak pun kalau boleh nak ayam kukus. Kan? Kalau air tu, kalau boleh nak jus apple, jus orange, jus tembikai, macam-macam jus. Tapi kalau ada orang yang jenis tak normal, itu mulalah minum benda pelik-pelik. Orang jenis apa macam tu? Minum minyak hitam, makan asam. Kenapa? Tengoklah sendiri video ni. Dazul! Kalau dah tahu lapar sangat bang, tak payahlah sampai nak makan asap tu bang. Bukan kenyang ku bang. Silap-silap boleh hitamkan muka ni. Kalau hitamkan muka tak apa. Hitamkan lagi hati yang dah hitam tu. Kalau hidup tu penuh dengan masalah tu bang, jangan sampai buat macam ni. Nampak sangat tu kurang kasih sayang. Saya rasa inilah kesan-kesan daripada dia makan asap hitam selalu. Kan bila makan asap selalu sampai macam inilah asap tu meresap dalam otak, otak pun jadi tak berfungsi, jadi tak berapa nak betul. Macam inilah jadi. Ini yang kita nampak. Yang kita tak nampak, silap-silap macam-macam lagi. Hati orang yang tengok pun rosak. Kan? Sebab, yelah, duduk tengok bahan. Dahlah bahan. Duduk mencarut sekali. Saya tak boleh tahan tau. Kalau boleh tengok benda-benda macam ni, saya rasa macam nak mencarut je.